always do this, pakai makeup in the car on the way. So bila sampai je set, I baca my script and then jalan. Hi, good morning. Hi, Naim.
rendang boleh. Makan rendang. Setiap bila yang masak rendang? Tak pernah masak rendang. Keep saying I nak belajar masak every year tapi tak jadi. So I tak tahulah bila nak masak rendang. Suka kacau eh hati. Terima kasih Alina. Selamat maju jaya. Semoga sukses selalu. InsyaAllah. Thank you. Amin. Siapa dah tengok Aladdin aku kan? Baca skrip kan dah. Okay. Love you. Bye guys.